Halo, halo, halo. Hai, assalamualaikum. Apa khabar bersama saya dalam Nain Joker. Ini saya nak tunjukkan tata cara nak membuat burger sosis. Diakan sosis, pastikan minyak panas. Lepas tu goreng sosis, goreng hingga dia betul-betul masak. Dan apabila masak, kita angkat dan sejatkan minyak, ataskan minyaknya. Roti sosis ni kita belah dua. Bolehlah kalau nak sapu pelantar ke. Lepas tu kita bakar roti ni. Kita susun. Sebab saya masak di kapal menggunakan kuantiti yang banyak, jadi saya menggunakan tempat pembakar yang besar lah. Kita tunggu sebentar. Lepas tu kita balik-balikkan dia, balikkan sebelah belakang pula, bagi roti tu menjadi lembut. Dah masak, kita angkat. Tengok. Dan ini untuk kuah dia, saya gunakan bawang holong yang telah dipotong dadu. Masukkan sedikit sos tiram dan bagi dia masak. Saya masukkan sos. Saya menggunakan sos burger dan saya masukkan ayam kisar. Saya masukkan ayam kisar, 2 kilo ayam kisar. Saya buat untuk kuantiti yang banyak. Kalau tuan-tuan nak sikit, itu bolehlah sikit. Dan saya masukkan serbuk lada hitam yang saya beli siap-siap dah, serbuk ni dekat supermarket. Kalau tak ada, tuan-tuan boleh blender. Ni bagaimana untuk membuat menjadi roti sosis yang sempurna. Kita campurkan semua bahan-bahan. Saya bubuh sayur salad. Tuan-tuan boleh juga nak bubuh roti ke, carrot ke. Kita ambil celup sikit. Celup dan susun. Celup, susun, susun, susun. Bubuh sikit atas tu. Nak bagi sempurna rasa dia. Dan saya bubuh sos cheese atas dia tu sikit. Sos cheese nak bagi menarik. Dan rasa dia pun sedap. Beginilah lebih kurang cara-cara nak buat burger sosis ataupun setengah orang panggil roti sosis. Tak mudah kan tuan-tuan? Okey, macam inilah cara-cara dia. Jadi di musim PKP ni nak keluar pun takut. Bolehlah tuan-tuan buat sendiri di rumah. Bahan dia tak berapa banyak sekali pun nak guna. Beginilah cara-cara dia. Jangan lupa ya tuan-tuan, like, comment and subscribe saya punya channel video ni. Banyak lagi video tuan-tuan boleh nak pelajari dalam pelbagai masakan dalam rancangan di channel Nain Joker. Tuan-tuan boleh klik di playlist Nain Recipe. Kuantiti kru kapal saya yang banyak, jadi saya perlu menyediakan lebih kurang 70 burger sosis dalam satu-satu masa. Tuan-tuan boleh tengok video yang saya buatkan. Beginilah rupa dia apabila sudah siap. Beginilah rupa dia roti sosis saya atau burger sosis. Okey, sampai sini saja video burger sosis saya. Jangan lupa like, comment and subscribe video ini. Thank you, thank you, thank you. See you next video. Mm.